dakwaan yang mengatakan aliran Asyairah dan Maturidiyah adalah aliran majoriti rakyat Malaysia, ini perlu bukti. Kerana petunjuk dah ada pada kita. Okey, Dr. Rora. Dakwaan yang sekarang ni agak berat jugalah. Majoriti. Ha, secara besarnya, masyarakat ialah asyairah masyarakat ialah maturidiyah sehingga dikatakan inilah aliran yang terbesar aliran yang dominan aliran yang mainstream masyarakat awam ni kalau nak sebut mentakati sampai segala-segala negeri tu baca khutbah berpegang al-sunnah wal jamaah asyairah dia pun tak tahu asy'ariyah maturidiyah tu apa dia tiba-tiba inilah aliran yang dia kata dia berpegang kan hakikatnya berbeza yang ni yang jual sedang masalah claim tak claim ni kan ha nak ambil kredit ni mungkin doktor boleh rungkaikan sikit doktor pun pernah buat sebi kan al-Quran di sisi asyairah tu makhluk kan di sisi uh, al-sunnah Al hadis ni kalam Allah itu pun ramai yang tak bersama dengan asyairah, asyairah. ataupun mungkin kita perlu wujudkan satu lagi Al-Syairah, Maturidiyah, Alul Hadid, aswaja. <laughs> <laughs> Zila, komen yang sikit dah. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Terima kasih kepada Ustaz Ahmad Moderator, Sahib Usamaha, Datuk Mufti dan juga uh, sahabat saya Ustaz Salman yang bersama-sama dalam uh, podcast pada malam ini. Alhamdulillah, satu tajuk yang sangat-sangat signifikan yang kita sedang hadapinya pada ketika ini. <coughs> Itulah yang biasa di uh, war -war warkan uarkan bahawasanya Asy'ariyah dan Maturidiyah itu adalah akidah yang dipegang oleh as-sawadul aqdam oleh kebanyakan manusia. Sebenarnya kalau kita kaji dengan lebih mendalam hmm. tentang usul akidah Asy'ariyah dan usul akidah Maturidiyah seperti mana yang disebut tadi oleh uh, Datuk Mufti dan juga Ustaz Salman kebanyakannya orang awam tak uleh pun hmm. bila bercerita tentang al jauhar tentang al arat ataupun al arad ini semua adalah perbahasan-perbahasan yang sangat-sangat berkaitan -sangat dengan falsafah hmm. ya sehingga kan mereka yang belajar pun kadang-kadang mereka kata apa perlunya kita belajar benda ni hmm. ad dawr wa tasalsul umpamanya ini satu perbahasan yang betul-betul perbahasan akliyah hmm. yang betul-betul exercise otak supaya fikir lebih daripada biasa sedangkan hmm. orang awam ni tak ada masa pun nak fikir benda hmm. tu. Kebanyakan orang awam mereka ini memegang kepada zahir yang apa yang disebut di dalam nas tanpa kan? Sebab itu kita katakan, kebanyakan orang awam ini, bahkan bukan kita yang kata, kebanyakan daripada tokoh Asyairah sendiri mengatakan, kebanyakan orang awam ini tidak bersama pun dengan dengan kaedah Asyairah itu sendiri. Cuma mereka ada menyatakan, orang awam ni kalau dibiarkan, memang adalah pengaruh musyabihah kepada dia Menyamakan Allah dengan makhluk atas kaedah yang Asyairah faham. Walaupun mungkin orang awam dia tak menyamakan Allah dengan makhluk. Tetapi, oleh kerana sebahagian daripada ulama' syairah mengatakan lawazim jisim, lawazim apa, sesuatu yang apabila kita percaya begitu, maka sesuatu yang melaziminya juga akan datang sekali walaupun kita cuba untuk nafikan. Hmm. Saya bagi contoh, umpamanya, bila disebut dalam dalil tentang wajah, sifat hmm. wajah, kan? Mungkin orang awam dia terima je wajah, tapi hmm. dia tak adalah fikir wajah tu macam mana berurat ke, berdarah ke, berdaging ke, bertulang ke ada lubang hidung ke berbulu ke tidak orang-orang tak pernah fikir kebanyakan mereka hanya membiarkan begitu saja tak pernah terlintas pun bila disebut tentang sifat wajah itu ataupun sifat tangan itu mesti dengan ber, berurat beranggota daging berjuzu berkuku dan sebagainya mereka tak pernah fikir tetapi mereka hanya percaya dan mereka cuba mengambil pengajaran daripada konteks bukan dengan membayangkan Allah itu bagaimana hmm. tapi ada sebahagian daripada golongan uh ulama ataupun ilmuwan nasyairah ini cuba untuk mengelak hmm. kerana mungkin mereka berfikir seperti seperti, seperti mana yang mereka sangka hmm. tapi tak semua orang fikir macam tu hmm. mungkin sebahagian daripada mereka terkena syubhat itu lalu mereka cuba untuk pergi kepada satu tahap mentazzihkan mentanzihkan dan menafikan makna hmm. tidak mahu menetapkan makna makna pun dia tak mau hmm. maksud makna pun mereka serahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala jadi orang awam ni pada sebahagian toko-toko asyairah, mereka kata ada bau-bau musyabiha tu pada penilaian mereka hmm. sedangkan pada penilaian hmm. orang awam pada kepercayaan mereka tak hmm. tak begitu jadi sebab itu um al <coughs> dalam kitab tabiin kadibil muftari Ibn asakir hmm. ada menyebutkan tentang di awal-awal uh, kemunculan mazhab asyairah, Kebanyakan orang awam tidak ber, tidak mengikuti mazhab Asy'ariyah. Hmm. Tetapi dia adalah memberikan alasan dia kata yang paling penting ialah ilmuan. Hmm. Di situ sudah kita faham bahawasanya Sawadul Azam pada peringkat awal Asy'ariyah itu tidak mendapat sokongan yang ramai. Hmm. Sehingga kan uh, Ibnul Jauzi umpamanya dalam kitab Al-Muntazam hmm. menyebutkan bahawasanya Abdul Hasan Al-Asy'ari ketika membayangkan ataupun me memasukkan hmm. satu kepercayaan yang tidak masyhur pada zaman sebelum dia hanya dimasukkan oleh Ibn Qulab, hmm. uh, tapi uh, Ibn Jauzi kata ia dimasukkan oleh uh, Abu Hasan juga, iaitu kalam nafsi yang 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 mereka percaya kalam Allah Allah bersifat dengan sifat kalam Allah berkata-kata, tetapi kata-kata yang mereka percaya itu kata-kata Allah yang bersifat azali yang tidak berjuzu yang tidak berhuruf yang tidak bersuara yang tidak berbahasa. Maksudnya mereka percaya Allah berkata-kata hmm. tapi berkata-kata Allah itu berkata-kata azali yang tidak berjuzu, tidak berhuruf, tidak bersuara, tidak berbahasa. Kalam Allah itu hanya pada hanya pada hanya ada pada zat Allah. Sehingga kan Quran yang diturunkan oleh Jibril kepada hmm. kita ni yang diturunkan oleh Allah melalui perantaraan Jibril kepada Nabi Muhammad untuk disampaikan kepada kita tokoh-tokoh Asyairah mengatakan yang kita baca tu lafaz tu lafaz Quran yang kita baca tu hmm. makhluk yang menunjukkan kalam Allah yang sebenar yang ada pada zat Allah Azza wa Jal. maksudnya Quran yang kita baca tu pada Asyairah adalah makhluk diciptakan oleh hmm. Allah Sebahagian daripada tokoh syairah mengatakan seperti al-Imam mengatakan dalam Kitabul Insaf ia adalah kalam Jibril. Jibril yang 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 menyampaikan itu kalam Jibril. Masa Allah Taala cipta kalam itu, Jibril menuturkannya menunjukkan kalam yang sebenar yang ada pada Allah. Masa Quran ni yang ada pada kita sekarang ni bukan kalam Allah, hakikatnya. sebaliknya hakikatnya bukan kalam Allah, tetapi ia adalah makhluk yang Allah cipta untuk menunjukkan sesuatu. Kalam yang si sifat kalam jelmaan yang, daripada Aa, jelmaan. kalam. <laughs> so, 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 Kerana Quran lafaz yang kita baca tu kan berhuruf. Mm. Kan? Berhuruf. Mm. Jadi bila berhuruf maka bukan kalam Allah lah pada Asy'ari sebab tu dia kata makhluk. Kita nak tanya mm. siapa di kalangan orang awam yang percaya benda ni. Sebab tu kita buat survey. Kita buat survey dan alhamdulillah seperti mana yang kita jangka 7000 orang menjawab 7000 lebih mm. orang menjawab. Kau tengok kat sini. Tadi duk cari juga. Sekarang ni pagi tadilah 7647. 97% daripada yang respon menjawab Quran itu kalam yang difirmankan oleh Allah, bukan makhluk. Hanya 2% saja yang menjawab ia adalah makhluk yang Allah Taala cipta. Jadi maksudnya 76 eh? 76 7, tak, 97 97% kalau ikut takrifan RUU yang yang dibahaskan itu terkeluar lah. Ha, maksudnya kebanyakan orang awam yang menjawab bukan poll sini, ini, ha. ha, yang menjawab poll ini, yang menjawab uh, survey ini hmm. sebenarnya mereka tak aware pun tentang perbahasan asyairah tu. Ha, mereka tak aware pun perbahasan asyairah tu. Mereka tak faham pun perbahasan asyairah. Ini belum kita masuk lagi tentang adakah Allah melakukan sesuatu itu mesti diikat dengan tujuan dan maksud tertentu ataupun sebab. ha Kena ada sebab. Adek, mesti adakah mesti ada tujuan tertentu Allah buat taala buat sesuatu ataupun tak boleh yang ni dalam perbahasan ta'lil af'alillah mengkeranakan sesuatu yang Allah taala uh, sesuatu yang Allah taala kan hmm. ini juga melalui perbahasan yang panjang di kalangan ulama-ulama falsafah sehingga ahli apa ni al-asy'ariyah mengatakan afalullah uh, adalah غير perbuatan Allah taala itu ataupun ciptaan Allah taala itu tidak boleh diikat dengan tujuan dan matlamat jadi siapa di kalangan orang awam yang boleh faham masalah ni kebanyakannya mereka akan faham kata apa Allah turunkan hujan untuk menumbuhkan pokok menyuburkan bumi keluar daripada kaedah hak syairah ini semua adalah satu sebab tu saya sebut dakwaan yang mengatakan aliran Asyairah dan Maturidiyah adalah aliran majoriti rakyat Malaysia, ini perlu bukti. Kerana petunjuk dah ada pada kita.